Saya Antoni Amin, Guru Besar SK Kampung Biak. Saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sabah karena memberikan saya peluang berkhidmat sebagai seorang guru besar di 6 buah sekolah, yaitu bermula pada tahun 1989 di SK Salung Nabawan, kemudian berpindah ke SK Selarong Nabawan, dan seterusnya ke SK Kuala Kahabak Keningau, SK Sedemon Keningau, SK Rancangan Biak ataupun Biak Skim Keningau, dan sekarang ini bertugas di SK Kampung Biak Keningau. Saya mengamalkan beberapa prinsip untuk memajukan sebuah sekolah. Kalau berdasarkan kepada 4 buah sekolah yang saya sempat untuk bantu majukan atau membangunkan sekolah. Yang pertama, saya akan buat yang saya panggil selongkar, bongkar, dan bakar. Untuk saya melakukan sesuatu perubahan yang ketara, yang orang terus boleh nampak ada perubahan, saya akan selongkar. Mana-mana yang melibatkan store, ataupun bilik darjah, ataupun bilik guru, termasuklah guru besar. Maksud bongkar ini membongkar bahan-bahan yang lama, peralatan-peralatan yang lama yang sudah bertahun-tahun tidak digunakan. Kemudian semua peralatan-peralatan ataupun bahan-bahan yang lama yang sudah lama tidak digunakan ini, yang bukan sejak jadi hiasan, bahkan macam sudah kelihatan bahan terbuang, semuanya ini saya angkat dan bakar. Mana-mana yang masih berguna, yang itu masih saya simpan lah. Yang ini apabila saya lakukan secara tidak langsung, dia akan menarik perhatian kepada warga sekolah yang seolah-olah saya menunjukkan kesungguhan untuk melakukan perubahan. Secara tidak langsung dia akan mengubah mindah warga sekolah yang menunjukkan kita betul-betul ada komitmen untuk membuat perubahan. Yang kedua, yang ini saya sudah amalkan di 5 buah sekolah. Saya dapat ide daripada SK Ululubai. Dia punya guru besar membawa sekolah itu masuk ke dalam komuniti, ataupun membawa pelajar-pelajar tadi masuk ke dalam komuniti, dengan harapan komuniti akan membantu pihak sekolah mendidik anak-anak murid tadi. Manakala di 4 buah sekolah yang saya sempat buat ini pula, saya kasih macam terbalikan ide di SK Ululubai itu, di mana saya coba berusaha untuk bawa komuniti masuk ke dalam bilik darjah. Antara fungsi yang saya minta komuniti buat ini apabila masuk ke dalam bilik darjah, yaitu mengindahkan bilik darjah. Bilik darjah itu kita serahkan kepada komuniti, ada kumpulan-kumpulan tertentu, kita agi-agikan mengikut sama ada kampung ataupun lokaliti, ataupun mengikut kumpulan-kumpulan untuk mereka mengindahkan bilik darjah. Yang ini berjaya saya laksanakan di SK Selarong, SK Kahabak, SK Sedemon, SK Biak Skim. Di SK Kampung Biak ini tidak dapat dilaksanakan karena kekangan pandemik COVID-19. Kalau tidak, memang dia punya jadwal itu, dia punya kertas kerja, takwim dia semua sudah siap untuk melaksanakan yang saya maksudkan tadi. Ramai rekan-rekan guru besar bertanya, ataupun guru-guru di bawah jagaan saya bertanya, macam mana saya dapat membawa komuniti itu masuk ke dalam bilik darjah. Selama ini saya mengamalkan pendekatan yang mudah, tapi boleh menarik hati ataupun perhatian ibu bapak. Yaitu saya mengambil konsep yang macam ini. Apabila kita minta bantu dengan orang lain, sepatutnya kita dulu yang bantu orang itu. Jadi apabila kita sudah bantu dia terlebih dahulu, apabila kita mohon bantuan, orang akan dengan rela hati ataupun dengan senang hati akan bantu kita balik. Ada sejak masalah di kampung, sama ada orang meninggal, atau ada kawin, atau ada orang sakit, saya coba berusaha untuk datang ke rumah itu. Kalau yang meninggal ini, saya bukan setakat datang untuk antar sumbangan. Saya datang ke rumah tempat keluarga yang mengalami musibah tadi itu, yang ada keluarga meninggal itu, tolong mengkebumikan, tolong mengurus pengkebumian ataupun sampai
tolong mengkebumikannya sampai siap menggali kuburan, sampai siap mengkebumikan orang yang meninggal tadi. Jadi saya beranggapan apabila community ataupun ibu bapak yang mengalami musibah macam itu, kita sanggup bantu sampai bantu mengubur, mengkebumikan, buat kuburan apa semua. Jadi apabila kita panggil durang datang ke sekolah, durang dengan rela hati akan datang bantu kita ke sekolah. Langkah seterusnya yang saya ambil apabila masuk ke sesuatu sekolah, yang terlebih dahulu saya tengok isu yang berlaku, apa yang berlaku di sekolah. Ambil contoh di SK Kampung Mulia, antara isu yang pihak pegawai pendidikan daerah jelaskan dengan saya, yaitu hubungan di antara pihak sekolah dengan komuniti. Itu yang pertama. Yang kedua, isu hubungan sesama pihak pentadbir dengan guru-guru itu sendiri. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, dari segi pengurusan keceriaan bilik kerja dengan kawasan sekolah lah. Jadi apabila saya sampai di sekolah ini, orang pertama yang saya cari ialah yang dipertua BIDG sekolah. Saya panggil dari luar, jumpa dari situ. Jadi secara tidak langsung saya ingin merapatkan hubungan antara saya dengan BIDG sekolah. Dan apabila saya masuk ke sekolah ini, saya coba meletakkan diri saya itu sama macam dengan guru-guru yang lain. Cara berpakaian, cara bergaul, bahkan ada di kalangan guru-guru di sekolah ini, mula-mula beranggapan saya ini bukan guru besar. Macam pekerja serikat swasta, pembersihan, apa semua. Yang itu saya tidak kisah. Yang penting saya dapat merapatkan ataupun dapat menempatkan diri saya di kalangan mereka. Akhirnya apabila saya dapat melakukan langkah-langkah yang seumpama itu, saya dapat secara tidak langsung beranggapan guru-guru ataupun warga sekolah di sekolah ini dapat menerima saya. Itu yang pertama yang saya buat. Yang kedua, untuk merapatkan hubungan di kalangan sesama guru, saya buat program-program yang mudah-mudah, yang seolah-olah mereka tidak sedar bahwa yang itu sebenarnya tujuan saya untuk merapatkan hubungan mereka. Antara contoh yang saya pernah lakukan, hiking ataupun kembara, bawa mereka berjalan sampai kurang lebih 7 km, buat beberapa kejutan dalam perjalanan itu saya tidak menyatakan. Jadi secara tidak langsung memang dorang rasa penat, tapi dorang rasa seronok, dan secara tidak langsung hubungan sesama dorang itu ditambah erat. Selepas itu barulah saya buat perancangan strategik untuk sekolah, untuk menceriahkan sekolah. Yang saya panggil proyek itu kami namakan Lusar Onsoi. Lusar Onsoi. Walaupun ianya ada katakan sedikit, yaitu selepas kami lancarkan program Lusar Onsoi ini, tiba-tiba kita dilanda pandemik COVID-19. Walau macam manapun guru-guru ada masa-masa yang terluang, mereka juga dapat melaksanakan Lusar Onsoi ini. Maksud Lusar Onsoi ini yaitu untuk mengindahkan, mencantikkan, menceriakan kawasan sekolah. Dan untuk di sekolah ini kita buat, kalau saya tidak silap, 53 lot taman bunga. Dan sudah diadili, hadiah pun telah disampaikan, dan ini secara tidak langsung mengindahkan kawasan sekolah. Cuma ada rekan-rekan tanya, apakah kebaikan dari segi memajukan ataupun membuat program-program, projek-projek mengindah kawasan sekolah itu yang boleh dikaitkan dengan murid? Jadi saya punya pendapat dengan rekan-rekan yang lain bila ditanya, sebenarnya apabila kita buat lot taman bunga ini, secara tidak langsung kita membina disiplin diri murid. Dimana kalau dulu sebelum ada lot taman bunga, dorang akan bebas berlari, lompat sini sana,
apabila ada lot taman bunga, durang berlari pun ada dia punya adhad sudah, ada ruang-ruang tertentu. Durang tidak sesuka hati untuk lompat sini sana di lot-lot taman bunga. Dan secara tidak langsung durang membantu guru-guru untuk memelihara keceriaan dan kecantikan lot-lot taman bunga ini. Jadi saya berandaian dengan adanya lot-lot taman bunga ini secara tidak langsung ianya membantu membentuk disiplin diri murid ataupun pelajar tadi. Itu berkaitan dengan program menceriakan kawasan sekolah. Jadi saya ingat itu saja yang sempat saya kongsikan pengalaman selaku guru besar SDN.